Assalamualaikum anak-anak. Hari ini kita akan belajar mengenai rukun iman. Rukun iman ada 6. Sebelum tu, jom anak-anak kita tengok video sama-sama. Kepada Allah. Rukun iman yang kedua, beriman kepada malaikat. Rukun iman yang ketiga, beriman kepada kitab. Rukun iman yang keempat, beriman kepada Rasul. Rukun iman yang kelima, beriman kepada hari akhirat. Rukun iman yang keenam, beriman kepada qada dan qadar. Alhamdulillah anak-anak. Seterusnya, anak-anak buka buku muka surat 19. Rukun iman. Isikan tempat kosong dengan jawapan yang betul. Jom anak-anak sama-sama dengan Cikgu Muni sebut perkataan di dalam kotak malaikat. Rasul, Allah, hari akhirat, qada dan qada, kitab. Rukun iman pertama, beriman kepada Allah. Rukun iman kedua, beriman kepada malaikat. Rukun iman ketiga, beriman kepada kitab. Rukun iman keempat, beriman kepada Rasul. Rukun iman kelima, beriman kepada hari akhirat. Rukun iman keenam, beriman kepada qada dan qadar. Kita tulis rukun iman pada bunga yang Cikgu Muni sediakan. Rukun iman ada 6. Yang pertama, beriman kepada Allah. Kedua, beriman kepada malaikat. Ketiga, beriman kepada kitab. Keempat, beriman kepada Rasul. Kelima, beriman kepada hari akhirat. Keenam, beriman kepada qada dan qadar. Sekian sahaja untuk hari ini anak-anak. Jumpa lagi. Assalamualaikum anak-anak.